Okay, so Assalamualaikum dan salam sejahtera, okay? So, apa khabar dan saya harap korang semua sihat, okay? So, sihat dan semestinya korang kenalah sentiasa dalam keadaan yang cergas, okay? Positif, okay? Dan yang paling penting adalah dalam keadaan berilmu, okay? So, untuk video kali ini apa yang kita nak buat adalah kita nak revise semula apa yang kita telah belajar, iaitu mengenai sistem ETS. Okay, so kalau siapa yang masih ingat, yang kita menggunakan sistem ETS ini ada 3 elemen penting, okay? 3 elemen penting di mana elemen pertama ialah kita akan menggunakan awesome oscillator, AO, ataupun mana-mana OBV lah, OBV indicator, iaitu volume indicator, okay? Mana-mana volume indicator, sama ada korang nak guna MACD, RSI pun boleh jugalah, okay? Pun boleh. Kalau saya secara personal, saya menggunakan AO, okay? Iaitu merujuk kepada Awesome Oscillator, okay? Di mana menggunakan AO ini, kita akan mencari yang namanya convergence dan divergence, okay? Ini yang pertama. Yang kedua yang kita akan mencari ialah once kita dah identify convergent atau dan juga divergent, kita akan mencari yang namanya signal apa lagi? Confirmation kepada signal ini, okey. Confirmation. Okey, confirmation kepada signal dan DBR berlaku. Okey. So basically signal ini merujuk kepada apabila adanya lower low di dalam keadaan market sedang uptrend. Okey. Katakanlah market tengah uptrend. Market tengah uptrend lah. Okey, kita ada high, low. Higher high, higher low. Okey. Higher low. Okey. Higher high, higher low. Okay. Higher high. And then suddenly, kita ada lower low. Okay. Ini kita kata sebagai signal lah. Okay. Of course, ini kita punya signal untuk uptrend ke downtrend. Manakala signal kita adalah dalam berbentuk lower low. Okay. Manakala kalau nak daripada downtrend, kita ada low, high. Lower low, lower high. Lower low. Okay. Lower low, lower high. Okay, lower low, and then suddenly pump datang ada higher high. Okay, higher high adalah signal. Okay, higher high adalah signal daripada uptrend kepada downtrend. Okay, and of course pertama sekali adalah kita akan mencari yang namanya divergent lah. Okay, of course itu seperti inilah, di mana kita punya indicator, okay, tidak membuat benda yang sama. Okay. Okay. So basically kita kata ini adalah uptrend. Okay. Tetapi di indicator adalah downtrend. Bukan downtrend macam mana? Tidak mengikuti yang direction yang sama. So basically ini kita katakan sebagai divergent lah. Okay. And of course kita akan first kali adalah kita mencari yang namanya divergent lah. Of course. Okay. Okay, apa lagi untuk downtrend macam mana saya nak buat? Tak apalah Okay, katakanlah kita ada yang macam ni. Okay, saya lukis je lah Okay. Okay, so basically dia akan tampak macam ni lah, okay. Di mana di price ataupun kita punya chart menunjukkan pergerakan ke bawah, tetapi di indicator dia menunjukkan pergerakan ke atas. Okay, so basically ini kita katakan sebagai divergence lah, okay. Divergence iaitu price dan chart bukan price dan indicator
ataupun oscillator tidak seiring perjalanan mereka lah, of course, okay. Okay, so now once kita dah identify kita punya divergent ataupun kita punya signal awal daripada AO. Kalau saya guna AO lah, awesome oscillator. Kalau korang pandai mencari divergent melalui MACD, silakan, okay. Tiada larangan lah, yang penting kau kena find divergent, okay. And then once korang dah jumpa yang ini, okay, next korang kena kena spot iaitu signal. Okay, signal adalah yang ini, kita kata lower low, okay. Lower low adalah signal kita, okay. Lower low adalah kita punya signal, okay. Manakala higher high adalah kita punya signal daripada, okay, lower low adalah signal daripada uptrend ke downtrend, okay. Okay, sebelum tu saya jelaskan. Divergent, okay, divergent adalah petanda awal, hint momentum market berkurangan, okay. Juga apa nama dia, dikatakan sebagai salah satu signal reversal lah, of course, okay. Okay, macam ni, okay. So divergent ini adalah salah satu hint momentum market sudah berkurang. So, contoh, bila kita tengok dekat kita punya chart dekat sini, price membuat kenaikan demi kenaikan, okay. Tetapi dekat indikator, tiba-tiba dekat area sini, okay, area sini merujuk specifically di dekat sini lah, okay. Of course dekat sini, sebagai contoh, minta maaf kalau tak berapa clear, okay. Okay, di mana dekat sini kita ada high, dia membuat higher high, bermaksud dia membuat kenaikan demi kenaikan. Tiba-tiba suddenly dekat sini dia pada dekat puncak sini ataupun higher high ni, highest higher, ada highest high dekat sini, dekat sini, dekat volume tidak berjaya lepas yang previous high, okay. Bermaksud di indikator membuat lower high, okay, lower high, tetapi dekat chart membuat higher high, maka dia membagi indication awal yang mana momentum dah berkurangan. So bila momentum berkurangan, dia ada dua possibility, dia akan retrace, okay, untuk sementara, ataupun dia akan reversal, okay. So untuk itu kita kena guna lagi satu, iaitu mencari signal untuk kita katakan okay, ini dah ada petanda nak reversal, okay. So lower low adalah signal lah, of course, okay. Okay, so now after kita dah ada lower low, kita akan mencari signal untuk uptrend, kita akan mencari confirmation kepada signal, iaitu yang inilah, of course, lower high, okay. Lower high, lower low, retracement selepas lower low, kita kena make sure dia tidak melebihi higher high. Sebab apa kita tak boleh melebihi? Sebab kalau dia lebih, maka kita katakan ini masih lagi uptrend, sebab dia ada ciri-ciri higher high. So dia boleh je jadi macam ni. So dia akan sambung perjalanan lagi, okay. So make sure retracement tidak melebihi higher high dekat sini lah, okay. Dekat sini, of course, okay. So now bila dia tak melebihi, next kita kena tunggu DBR, di mana DBR ini bermaksud double break, okay. Kenapa disebut sebagai double break reversal? Okay, breakout yang pertama untuk reversal adalah lower low, di mana lower low ini dia break previous low dekat sini, okay. Basically dia break yang inilah, okay. Basically dia break dekat sini untuk membuat reversal punya breakout. Dia ada dua jenis breakout, okay. Satu breakout untuk continuation, which is dekat sini kita boleh nampak dengan jelas, okay. Dekat sini dia breakout untuk membuat continuation trend, higher high, higher high, higher high. Dan satu lagi jenis breakout adalah breakout jenis reversal, okay. Di mana dia membuat lower low. Ini breakout yang pertama. So DBR bermaksud kita kena ada dua kali breakout. Ini breakout pertama dah ada. Now breakout kedua dia kena break lagi sekali lower low yang telah dibuat ini. So bila dia breakout,
Okay, dia breakout saja, maka kita boleh kata, okay, ini dah kuat dah. Maksud dia punya struktur downtrend dah ada, ataupun struktur trend baru sudah ada. Kalau dekat sini uptrend, maka dekat sini struktur downtrend, initial structure dah ada. So now, korang kena, iaitu nombor 3, elemen ketiga di dalam ETS ialah apply Fibo type 1 lah. Of course, Fibo type 1 untuk mencari entry point. Okay, ini untuk newbie lah. Kalau siapa yang pandai guna supply and demand ataupun apa nama dia ni, siapa yang pandai menggunakan indikator atau apa ke, macam BBMA ke apa, itu terpulang. Okay, tapi kalau saya guna kalau saya secara peribadi, saya tak guna Fibo type 1 lah, sebab dia lambat sikit nak dapat, ataupun susah sikit, bukan susah macam mana, kadang kena apa nama dia ni, lambat nak dapat trade. Sebab saya biasa guna another type of trade, tapi ini kita fokus ETS untuk newbie. Nanti once kita dah selesai ETS, kita akan masukkan yang topik advance sikit lah, okay, berkenaan Elliott wave dan supply and demand. Okay, so apa setting Fibonacci type 1 adalah seperti inilah, of course. Okay, di mana setting dia kita hanya menggunakan ini sahaja. Okay, inilah dia punya setting. Okay, okay, ini adalah setting dia, di mana kita akan menggunakan 0.786 ni, 786. Okay, mungkin dia compress ke. Okay, dia compress tu. Okay, so basically kita hanya menggunakan 0.786, 0.618. Okay, di mana ini dua-dua ini adalah untuk apa nama, pula ni, di mana dua ini adalah untuk yang kita katakan sebagai kita punya entry. Okay, entry zone. Manakala ini adalah ini adalah kita punya target profit yang pertama, TP1, and then ini adalah take profit yang kedua, TP2 lah. Okay, so ini adalah entry kita, di mana entry kita hanyalah di sini sahaja. Okay, di dalam kawasan range 0.786. Okay, itu sahaja. Okay, so basically dia penggunaan Fibonacci ni macam mana? Penggunaan Fibonacci adalah apabila kita letak di area highest shadow ataupun lowest shadow, letak di highest ataupun lowest shadow di area confirmation. Okay, dan tarik ke highest ataupun lowest shadow di area ending perjalanan TBR lah, of course. So bagaimana, ini adalah untuk entry, mencari
entry point. Okay, entry point dia adalah lebih kurang macam ni lah. Okay. Okay, so untuk TP pula macam mana? TP pula adalah macam ni. TP pula ialah letak di ubah yang telah kita letak di area confirmation kepada kawasan highest ataupun lowest shadow selepas ubah yang telah kita letak di area confirmation, which is this one, kita letak kepada area kawasan highest ataupun lowest shadow di mana iaitu selepas retracement DBR selesai. Okay, so basically ni. Okay, so basically macam mana maksud dia? Okay, jom kita bagi contoh. Okay, so kita bagi contoh di sini. Okay, okay. Oh, emas dah drop dah. Okay, kan betul kan? Ni kalau siapa nak sell ni, dah ada petanda dah dekat dia bermula daripada sini. Okay, kebetulan lagi dia berada di kawasan sini. Okay, lagi cantik kena okay, tak apa, kita tak ambil sampai. Kita bukan nak kita bukan nak predict apa goal ataupun apa. Okay, sebab berapa pips ni dia drop. So kita kira berapa pips. Oh lama, 100 pips dalam masa sampai 5 minit. Dalam masa 5 minit je pump drop 70 pips per. Okay, so kita nak bagi contoh. Okay, semalam saya ada buat analisis. Menyesal aku tak masuk dekat sini. So kita nampak dengan jelas dekat sini. Menyesal tak masuk. Tapi tak apalah, tak apa. Kita bagi contoh lah kecewa tu. Okay, kita bagi contoh Kita bagi contoh hari tu. Dekat sini kita ada yang namanya divergent. Okay, divergent. Okay, di mana kalau kita ambil daripada sini ke atas sini, tetapi dekat sini dia tak ada yang breakout pun, tetapi di sini ada berlaku breakout, maka ini yang kita kata divergent. Dekat price membagi direction ke atas, tetapi dekat indicator dia membagi direction ke bawah dia membagi direction ke bawah. Wish, kuat jatuh ni. Okay, dia membagi direction ke bawah Okay, so now apa kita kena buat adalah kita label. Okay, apa yang saya nampak dekat sini, high, low, higher, high, higher, low. High ni higher, high. Okay, higher, high juga yang ni. So, ini higher, low. Wajib dipecah untuk membentuk yang namanya low, low. Okay, ini adalah higher, low. So, satu lagi cara kalau kita nak tengok struktur adalah kita ubah kepada line chart. Okay, so bila dah
dia dah berjaya breakout yang higher low ini, kita katakan ini sebagai lower low. Okay, so ending perjalanan lower low ini sebelum dia retrace adalah dekat sini. So ini adalah kita punya lower low lah. Okay, lower low as of confirmation signal. Okay, retracement selepas lower low kena pastikan dia tak lebih daripada higher high ini. Okay, so kalau dia lebih, dia berkemungkinan akan membuat uptrend masih. Okay, so kita tengok dia tak lebih, maka kita katakan ini sebagai lower high, sebagai kita punya confirmation. Okay, lower high adalah confirmation. So now kita kena pastikan lower low ini dipecah lagi sekali. Okay, pecah saja lower low lagi sekali. Okay, pecah je lower low sekali lagi, maka kita kata DBR dah berlaku. Okay, double break berlaku. Okay, so now kita mencari ending perjalanan DBR sebelum dia retracement. So kita dapati di sinilah kita punya ending perjalanan retracement. Okay, betul tak? Di sini betul, sebelum dia naik ke atas. Okay, so now macam yang saya katakan dekat sini ni, untuk tarik Fibo adalah letak di highest ataupun lowest. In case of this, contoh yang kita bagi adalah di highest shadow. So confirmation dia di ke atas sini highest shadow lah, of course. Okay, and then tarik sampai ke highest ataupun lowest shadow. In this case lowest shadow sebab perjalanan DBR adalah ke bawah. Okay, shadow D area, ending perjalanan DBR. Okay, alamak. Okay, so ini adalah area ending perjalanan DBR. Okay, sebab perjalanan DBR adalah ke bawah, ending dia adalah dekat sini. Okay, ending dia dekat sini. So ambil lower shadow. Okay, so now cara kita tarik Fibonacci adalah first kita letak di highest shadow. In case of this highest shadow, tarik sampai ke lowest shadow. Lowest shadow. Okay, so now entry zone kita adalah di kawasan sekitar sini. Okay, in case of this korang dapat short entry lah, dia masuk, dia sentuh-sentuh, pam, terjun ke bawah. Okay, okay, and then macam mana nak kira TP? Nak kira take profit adalah ubah yang telah kita letak di area confirmation. Okay, ini adalah area confirmation. Kita ubah ini ke mana? Kepada kawasan highest ataupun lowest shadow selepas retracement DBR selesai. Okay, retracement selepas DBR adalah yang ini. Movement yang menaik ini adalah retracement. Okay, sebelum dia membuat penurunan semula. Okay, so basically kita ambil yang highest shadow, which is yang inilah. Kita letak dekat sana. Okay, so kita ada dua TP, take profit area. Kawasan take profit area kita yang pertama adalah yang ini. 0.68, negatif 0.618 dan satu lagi adalah negatif 1.618. Okay, in case of this, dia pergi kepada TP2. Okay, so kalau kita kira daripada risiko kita hanyalah sekadar 88 pips. Boleh ubah dekat sini 17 pip. Okay, berbanding take profit kita yang pertama adalah 45 pips ke 72 pips. Okay, berbaloi tak? Berbaloi. Okay, so now itu saja contoh yang kita nak bagi. Okay, so saya nak memerhatikan ni. Alamak. Alamak. Mana dia Euro USD tadi? Okay, so bila apa yang saya nampak dekat sini adanya divergence tau. Okay, divergence dekat sini, divergence. Okay, so saya mencari kita dah ada yang namanya ni high low, high high. Kita dah pecah dah, kita ada lower low dah sebenarnya. Okay, kita dah ada lower low. Now kita kena mencari confirmation, di mana dia retrace tak boleh lebih daripada ini.
Then kalau dia tak lebih daripada itu, kita menunggu DBR. Dia break saja yang ini. Okay. So kita menunggu ending perjalanan DBR, then dia retrace. So biasanya kalau nasib baik, dia akan masuk ke dalam sini. Okay. And then melakukan penerjunan minimum ke sinilah. Okay. So minimum ke sana lah. Okay. Kalau katakan Fibo tak dapat, korang boleh guna, tapi kalau korang pakai, dia akan menambah risiko lah. Okay. Di mana kita boleh tambah extension ataupun tambahan, iaitu 0.3 berapa 0.5 and 0.382. Okay. Korang boleh guna antara dua ni lah. Okay. Tambah lagi dua ni. Okay. Sebab yang tu nak entry cepat lah. Okay. So in case of this, okay, dia masuk kepada yang ini dua ni, dia float sekejap je, 10 pip flop, pump tujuan. Okay. Okay, so itu saja untuk video kali ini. So saya harap korang faham. Okay. So selamat berjuang, dan kalau ada apa-apa persoalan, jangan ragu-ragu untuk bertanya di ruangan komen di bawah. Okay, so bye.